bentuk perluasan kuasa yang pertama adalah secara fizikal. Perluasan fizikal bermaksud perluasan kuasa yang dilakukan dengan menguasai wilayah-wilayah lain melalui ketenteraan. Sesebuah kerajaan itu mampu membentuk empayar dengan menguasai wilayah-wilayah lain yang dapat dilaksanakan apabila sesebuah kerajaan itu mengakui taklukan dan akan mematuhi peraturan yang telah ditetapkan oleh kerajaan yang menang tadi. Dalam aspek ini, kekuatan ketenteraan dan disiplin tentera merupakan syarat yang paling penting. Dasar yang diambil oleh raja biasanya menjadi faktor perluasan kuasa itu dilaksanakan. Kita dapat lihat dasar perluasan kuasa melalui fizikal ini dalam dinasti Nanda, Maurya dan juga Gupta. Kita lihat dahulu berkaitan dengan zaman dinasti Nanda. Dalam dinasti Nanda, perluasan kuasa dilakukan dengan kekuatan ketenteraan. Pasukan tentera zaman Nanda mempunyai 20,000 orang cavalry, 200,000 infanteri dan 3,000 tentera bergajah. Empayar Nanda ini telah menganjur dari wilayah Bengal di sebelah timur India hingga ke Punjab di sebelah barat serta wilayah Dixon. Dan Pataliputra ataupun dikenali sebagai Patna pada hari ini merupakan pusat pemerintahan Empayar Nanda. Dalam dinasti Maurya pula, ketika zaman pemerintahan Chandragupta Maurya dan Asoka, mereka telah berjaya membentuk empayar yang luas meliputi wilayah Bengal di sebelah timur hingga Hindu Kush di sebelah barat. Pusat pemerintahan mereka adalah di Pataliputra. Pada zaman Chandragupta Maurya, mereka bergantung kepada kekuatan tenteranya dengan memiliki 9,000 tentera bergajah, 30,000 kavalri dan 600,000 infanteri. Asoka juga telah berusaha menguasai kawasan-kawasan yang belum ditakluki di bawah kekuasaan Maurya. Antaranya adalah di kawasan Kalinga. Kalinga telah berjaya dikuasai oleh Asoka, namun jumlah nyawa yang terkorban begitu besar, iaitu seramai 150,000 orang telah kehilangan harta benda dan 100,000 orang telah terbunuh. Dan keadaan ini telah memberikan kesedaran kepada Asoka dan menjadikan Asoka sebagai pemerintah yang lebih toleran dan bertanggungjawab. Dan akhirnya Asoka telah beralih kepada perluasan kuasa secara keagamaan. Perluasan kuasa pada zaman Gupta pula diterajui oleh Chandragupta pertama antara tahun 320 Masihi sehingga 335 Masihi. Pataliputra turut dijadikan pusat pemerintahan dinasti Gupta ini. Chandragupta yang pertama telah menjadikan ketenteraan sebagai kaedah untuk meluaskan kuasa hingga menguasai kawasan yang luas menganjur dari Punjab hingga Bengal. Perluasan kuasa secara keagamaan pula bermula apabila zaman dinasti Maurya di atas pemerintahan Asoka. Penekanan aspek agama ini, dinasti Maurya terutama zaman Asoka ini dikenali di serata dunia selepas berlakunya Perang Kalinga. Apabila tamat Perang Kalinga, sebarang usaha perluasan secara fizikal sudah tidak diberi keutamaan, sebaliknya menumpukan kepada perkembangan agama Buddha. Malah, peraturan dan undang-undang yang ditetapkan dalam pemerintahannya
telah diukir pada tiang batu yang dikenali di kawasan yang strategik, iaitu dikenali sebagai Tiang Asoka. Di bawah naungan Asoka juga, misi pengembangan agama Buddha telah giat dilakukan dan telah dihantar misi untuk meluaskan agama Buddha ke kawasan Tibet, Nepal, Alexandria, Antioch, Bactria dan juga ke Burma. Misi penyebaran juga telah dibawa ke Sri Lanka diketuai oleh Mahendra, sementara ke Asia Tenggara oleh Sona dan juga Utara. Pada zaman Gupta pula, penekanan diberikan kepada agama Hindu. Pemerintah Gupta menekankan hal-hal berkaitan kebudayaan, kesusasteraan, seni bina, perdagangan dan pemerintahan yang berasaskan kepada agama Hindu. Raja Samudragupta telah meminati puisi-puisi berbentuk keagamaan hingga menyebabkan beliau dikenali sebagai Kaviraja. Kaviraja ini bermaksud Raja Penyair. Penekanan kepada agama Hindu dan dinasti ini membolehkan zaman Gupta dikenali sebagai zaman keemasan dalam agama Hindu.